Hari keluarga yang diadakan secara duri tahunan ini antara lain bertujuan menyatukan padukan etnik Dumpas di Sabah dan memperkukuh silaturahim etnik tersebut dengan pemimpin masyarakat. Sebelum ini, program seumpama turut diadakan di Kampung Perancangan Telukit dan daerah Sabah. Dalam tempoh sebulan, Dumpas telah disahkan yang dilepaskan di dalam etak berkuasa satu kaki persegi di Tasik. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, box. Hey, give me your...